Letak dalam kelapa terus. Ha? Tapis. Ha? Tapis. Oh ya kak. Masuk. Ha, macam tu. Ha, jadi. Kenapa dah kena tapis? Sebab dia berair. Ha, dia berair. Kena tapis. Baik. Sini. Sini. Masa kena kipas kan lah. Sebab dia... Betul? Haa, jadi pukul ibadat benda mak. Okay, mak. Sajak ni. Sajak tapiskan dulu. Eh, sajak apa tu? Keringkan dia. Sekejap. Alhamdulillah. Sendawa saja. Ah, kuih kita dah siap. Ya, oh, pandai pondan. Pondan kau letak mana boleh hidup tau. Ah, kau tengok. Nak buat kuih tanya je follower. Terus tu buat jadi. Walaupun mungkinlah tak jadi macam yang betul-betul yang original kan. Tapi bolehlah untuk dimakan tu, boleh sangatlah. Memang kau anjing. Wah, rezeki masuk. Air tumpah. Pondan kan, kalau nampak je air tumpah. Ya Allah, Pernah tak kau orang tengok kalau air tumpah je? Eh, air tumpah, rezeki masuk, rezeki masuk. Orang ambil tu letak atas kepala, umbur kepala. Macam duit tu masuk dalam kotak macam tu. Rezekinya on-on. Betul lah kot rezeki kot. Tadi orang tu, Maya kau sajak tu, rezekilah masuk betul tak? Ke rezeki ada suami baru? Sudah. Nak berlaki je. Kipaskan dulu. Kipaskan dulu eh. Kipaskan dia. Instagram ni kan macam ni lah dia punya perangai. Dia satu jam dia kan dia terus ni. Usan ni. Kesan punya follower kat Instagram. Kipaskan dia. Makan. Sabarlah. Boleh ke makan panas-panas macam ni? Sabar hidang dulu. Sabar. Ni tak hidang tak apa tu nak makan. Locoh sangat perangai. Sabar dulu. Jai cantik dulu ha. Kejap saya hidang lawa-lawa sikit. Walaupun pinggan dia tu pinggan konten, tapi biar kita lak-lak sikit, lawa-lawa sikit, boleh cantik kan. Ni teruk nak melakan. Perangai macam lelaki. Barulah cantik kuih mak.
Kalau orang tengok macam, eh, pandai saja buat kuih. Kalau orang yang ajar. Haa, cantik. Cing? Cing? Cantik tak? Kuih gula Melaka by Nur Sajat. Kuih onde-onde. Kuih onde-onde by Nur Sajat. Jadi tak sayang? Nampak jadi kan? Tapi tak tahulah rasa dia jadi ke tidak. Tapi kita buat seikhlas hati. Seikhlas hati daripada jiwa kita yang perempuan. Fuh. Ini kuih salah satu kuih favorite Mak Sajat cukup tau. Mak dia suka buat. Ialah sebabkan bapak saya pun tak ada gigi. Gigi pun dia pakai Polidine. Ha. Barulah cantik tu ada ha ha daun pandan. Barulah ada semangat sikit tu ha nampak. Okey. Pantun. Okey, pantun ya. Dari Melaka singgah ke Nilai. Singgah ke Nilai, membeli gula. Terasa di hati, tersangatlah ternilai. Sampai terliur, nak tengok yang depan mata. Ah, gitu. Okey ke tidak, pantun kita tu terliur tak? Manjalita. Ah, Manjalita. On tak pantun, Mak? On tak? Ya, baca doa dulu. Ya, kena gitu. Sampai ke okey tak? Sampai tak? Menusuk kalbu tak? Menusuk kalbu tak? Okey, sebelum tu I nak buat air dululah. Sekejap. Air sirap. Letak ais batu. Sekejap air batu, lepas tu leparah lemon. Oh, sedapnya. Terangkat Joya. Letak ais batu. Manja tak? Tak ada hati. Sejuk. Sejuk. Okey dah. Sekejap letak lemon Mana lemon? Okey. Air sirap lemonnya. Barulah minggir. Presentation. Air sirap lemon Air sirap lemon. Okay. Satu. Kita blender lagi. Puaskan hati. Ya. Manja. Okey. Time untuk review makan you all. Letak lemon tu sebagai perhiasan. Manjanya. Pasal lemon aku ni tak tunjuk wajah dia. Okey. Manja air lemon. Manja tak? Manja. Manja tak. Cepatlah nak satu cat. Sabarlah. Sabar kejap aku pusing. Takkanlah makan berdiri. Nanti kan makan berdiri orang kata kan tak duduk ke. Makan dengan setan ke. Sabar lagi. Sabar dulu.
Kejaplah dulu eh. Kejap eh. Minum air dulu eh. Harga pula. Sedapnya. Jalah. Kejap. Sebab saja ni daripada gym tadi. Kejap eh. Nak cuci muka kejap. Cuci muka kejap eh. Kejap sabar tau. Oh mak kau. Sabar eh. Cuci muka kejap. Sabar tau. Cuci muka kat sini je. Sebab saya tak nak nanti ada benda-benda yang tak best nanti. Nanti kan senang. Sebab sekarang dah pukul 2 dah. Sekarang dah pukul 2. Sebab nanti aku habis makan nanti kan, siaran dah tutup eh. Sebab mak tak akan bercakap dah. Saja dah bagi tahu, nak saja cerita sikit lah. Nak cerita sikit. Sekarang ni keluarga saja, keluarga saja tak bersihat sangat. Ayah saja tu dia apa, sejak dia lepas cucuk apa tu vaksin tu kan, yang 2 kali vaksin tu, bapak saja yang daripada dulu boleh berjalan, sekarang dia tak boleh berjalan dah. Yang sedih lah. Dia kalau video call dengan Sajat, dia akan baring je lah. Dia tak berjalan. Sebab dia kata dia lepas cucuk, dia orang tak beritahu Sajat. Sajat kata, ayah kenapa ayah asyik video call baring je. Bangunlah ayah. Dia jarang bangun. Dia duduk je lah. Dia baring. Dia kata lepas dia cucuk vaksin apa dapat. Apa tu? Dia cucuk vaksin apa tu COVID tu. Dia pakai apa vaksin yang kita ada nak dekat Malaysia. Dia pakai apa? Booster tu. Kedua tu. Dia terus ni lah. Saja pun cakap dengan dia, sabarlah ya. Kita macam sabar je lah. Macam tu je lah.